Nabi bersabda, Nabi tanya seorang sahabat Nabi. Nabi tanya soalan, maukah kamu aku ajarkan satu amalan yang mana pahalanya ataupun ganjarannya lebih baik daripada kamu berjihad di jalan Allah, sama ada kamu mati ataupun musuh kamu mati. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanallah membawa maksud Maha Suci Allah. Kita menyucikan Allah daripada sekutu, daripada yang menyamainya. Kita menyucikan Allah dari segala kekurangan, menyucikan Allah dari segala apa? Kesilapan. Allah itu suci daripada berbuat salah, berbuat silap, kekurangan. Apa yang Allah rencanakan untuk kita daripada sejak kita lahir, daripada ibu bapa mana, dibesarkan dalam keluarga yang macam mana. Walaupun ada yang pahit, ada yang sangat menyedihkan, ada yang kita trauma dalam proses kita membesar, Allah tidak pernah silap dalam mengatur kehidupan kita. Buktinya, kita masih berada di sini. Kita masih kuat untuk teguh berdiri menghadapi pelbagai ujian dan cabaran. Di sebalik segala aturan Allah itu, kita belajar erti sabar, kita belajar erti syukur. Maka Allah suci dan bersih daripada melakukan apa jua kesilapan. Lalu kita memuji Allah lagi dengan subhanallah, alhamdulillah. Segala pujian bagi Allah. Kita memuji Allah. Sebab apa? Segala pujian memang layak hanya untuk Allah. Alhamdulillah. Kalau kita lihat ada orang yang cantik, handsome, kita pun puji. Wah, kamu cantik banget ya. Tapi sebenarnya kita sedang memuji pencipta. Jangan sampai kita terleka memuji makhluk yang dicipta sehingga kita lupa untuk memuji Allah yang menciptakan. Allah yang badi', yang menciptakan keindahan. Lalu bila ada orang yang cantik ke, yang indah ke, jangan terleka kerana itu adalah ujian. Jika tidak bersyukur kepada Allah, Allah boleh tarik bila-bila masa di dunia ataupun ia menjadi sebab akan dibinasakan di akhirat kelak sebab tidak bersyukur kepada Allah. Dia jadi sombong, dia jadi pandang rendah pada orang lain, dia jadi riak dan sebagainya. Jadi kedua-duanya ujian. Yang kurus ujian, yang tidak kurus ujian. Saya tak sebut gemuk ya. Saya sebut yang kan yang tidak berapa kurus kan. Pikirannya bila mau diet. Dah 20 tahun dah ayat tu. Kan? Kenapa diet asyik tak jadi? Berulang-ulang tahun dia sebut kan. Jadi keduanya ujian. Semua apa yang berlaku, baik ataupun buruk, yang kita mahu dan tidak mahu, semua adalah ujian. Sama ada kita sabar ataupun kita syukur. Subhanallah. Kemudian zikir tadi kita sebut, La ilaha illallah. Tiada Tuhan, tiada sembahan, tiada tempat bergantung, melainkan Allah. Allahu Akbar, Allah yang maha besar, Allah yang maha agung. Selawat dan salam buat junjungan agung Nabi Muhammad SAW. Kita terpilih, walaupun kita tidak pernah memilih. Kita tidak pernah memilih untuk lahir sebagai umat Nabi Muhammad. Tetapi kita dipilih oleh Allah. Dan sekalian umat terdahulu semua mengimpikan untuk jadi umat Nabi Muhammad. Bahkan para Nabi terdahulu pun semua mengimpikan untuk jadi umat Nabi Muhammad. Contohnya dalam perbualan Nabi Musa alaihissalam kalamullah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Musa diberi gelaran kalamullah, iaitu seorang Nabi yang diberikan oleh Allah kemampuan, kelebihan boleh bercakap dengan Allah dengan kerap. Saya dulu belajar di Mesir. Mesir ni di mana? Di Egypt. Egypt di mana? Di Mesir. Okeylah, Mesir itu bumi Anbiya. Mesir itu juga tempat bermulanya Bani Israel. Kan kisah Nabi Musa dengan Bani Israel. Dulu masa ijazah lah saya belajar di sana di Mesir. Saya pernah naik Gunung Tursina, Bukit Tursina, tempat Nabi Musa dapat wahyu daripada Allah dan berbicara dengan Allah. Pagi tadi ada kita kongsi, saya dengan suami ada live, kongsi sikit pengalaman. Saya naik Bukit Tursina, lepas tu ada tempat gua, di situlah yang dipercayai Nabi Musa dapat wahyu. Saya naik jalan kaki, turun naik unta. Itu kenangan. Sebab pagi tadi kita baca surah Al-Ghasyiyah yang mana Allah meminta kepada kita beri perhatian kepada penciptaan unta. Unta kan sangat luar biasa. Seekor binatang yang boleh hidup tanpa makan dan minum sehingga 7 bulan. Tanpa makan. Tanpa minum 2 minggu. Tanpa makan sehingga 7 bulan. Adakah di sini boleh tak makan? Sebenarnya sampai sehari pun tak boleh Ustazah. Gigil kalau tak makan. Sampai maghrib sahaja. Jadi subhanallah tuan-puan sekalian. Jadi bila kita sebut subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Tadi tu kan kita nasyid, kita lagukan. Ada yang zikir pada lidah je tadi. Ramai dengan kita yang zikir pada lidah. Dia tak hadirkan hati. Dia tak hadirkan khusyuk. Kan? Sebab itu lagu kan. Subhanallah. Sampai habis. Lepas tu bila saya berhenti, semua pun berhenti. Tapi ada di kalangan kita, bila lafaz zikir tadi tu, dia rasa pada hati, dia terasa sayu. Rasa tak perasaan tu? Adalah sikit Ustazah ya.
Tetapi untuk kali kedua ni saya nak minta zikir ini hadirkan hati dan cuba bayangkan maksud di dalam fikiran. Kerana Nabi SAW bersabda, Subhanallah walhamdulillah tamla'u ma bainal ardi was samawat. Kalimah subhanallah alhamdulillah bila kita zikir, kita sebut pada lidah, kita datangkan khusyuk dengan hati, dia akan pahalanya memenuhi antara langit dan bumi. Siapa di sini sudah pergi ke langit? Tak ada manusia boleh sampai ke langit sampai hari kiamat. Langit tu berada bukan atas bumi, atas cakrawala, atas galaksi, atas Bima Sakti, Milky Way yang kita belajar. Ya Allah, langit itu tempat tinggalnya para malaikat, para roh, orang-orang yang soleh. Takkan ada teknologi sampai bila-bila boleh sampai ke langit. Kita tak boleh bayangkan dengan zikir yang ringan tetapi pahalanya berat. Dengan zikir yang mudah tetapi pahalanya banyak. Subhanallah walhamdulillah, Nabi bersabda tamla'u ma bainal ardi was samawat. Memenuhi antara langit dan bumi. La ilaha illallah yang kita sebutkan tadi tu, Nabi bersabda afdaluz zikru la ilaha illallah. Zikir yang paling afdal, paling utama adalah la ilaha illallah. Allahu akbar, Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Puan-puan, tuan-tuan, muslimin muslimat, bila kita buat kerja dalam keadaan penat, berdiri, kadang ngantuk kan? Ngantuk bila buat perkara yang sama setiap hari, maka mulut kita kalau boleh jangan berhenti berzikir. Ikutlah subhanallah ke, sebanyaknya istighfar ke, selawat ke. Jadi cukup bulan bukan hanya dapat gaji, cukup bulan dapat himpunan pahala yang begitu besar. Rupanya kalau nampak pergi kerja pagi balik petang, orang nampak bila dia buat ibadah. Ibadah mesti sikit. Kan sibuk kerja sampai 12 jam sehari, kadang ambil overtime pula. Bila dia ibadah? Rupanya di akhirat kelak, ramai rupanya pekerja Shinetsu yang berbaris terawal sekali masuk syurga. Rupanya 12 jam, 10 jam, 8 jam dia kerja. Walaupun tangan tak berhenti, tapi mulut juga tidak berhenti zikrullah. Allahu Akbar. Saya nak bacakan satu hadis Nabi SAW. Ia adalah hadis yang sahih. Muslimat sekalian. Nabi bersabda. Nabi tanya seorang sahabat Nabi. Nabi tanya soalan. Maukah kamu aku ajarkan satu amalan yang mana pahalanya ataupun ganjarannya lebih baik daripada kamu berjihad di jalan Allah, sama ada kamu mati ataupun musuh kamu mati. Dan ia lebih baik daripada kamu bersedekah dengan emas dan perak. Kita pun tak mampu nak sedekah dengan emas kan? Sayang, dah lah kumpul duit nak beli emas, tiba nak sedekah. Nabi kata ia lebih baik daripada sedekah emas dan perak. Dan yang ketiga saya lupa apa yang Nabi berikan gambaran. Lalu sahabat menjawab, ya Rasulullah, apakah amalan itu? Lebih baik daripada jihad, lebih baik daripada sedekah emas dan perak. Satu lagi tak silap saya, lebih baik daripada berpuasa sepanjang tahun. Macam itulah lebih kurang. Maksudnya Nabi beri gambaran ibadah-ibadah yang berat. Ibadah-ibadah yang tinggi sangat nilainya. Lalu sahabat bertanya, apakah amalan itu ya Rasulullah? Kemudian Nabi menjawab, zikrullah. Kamu berzikir. Zikir ini 3. Berapa tuan-tuan? 3. Pertama adalah zikir dengan lidah. Macam tadi ramai yang zikir dengan lidah. Yang kedua zikir itu dengan hati. Lepas itu yang ketiga zikir dengan tubuh badan. Turut sama zikrullah mengingati Allah.